Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini 24 Jun 2016, sekarang 7.54 minit pagi. On the way ke apa tu? 1B, 1 bonus sekejap. Kita pergi dekat Blue Cube, Selcom Blue Cube. Bayar bil Selcom sekejap. Tadi dah hantar anak bini ke sekolah. Itulah mana-mana urusan lah, bayar-bayar bil apa semua. Tadi saya pada Inanam tadi, pergi ambil duit dulu. Lepas tu pergi pusing ikut Kingfisher. Oh, lama tak jalan-jalan ni, pagi-pagi memang jam gini lah. Memang jam lah, tak lagi dah sangat kan. Tak lah nak kata gila, tak kena tak jam. Memang jam lah. Daripada turun, sebab daripada Kingfisher tu ada dekat roundabout di nak masuk jalan Ketun tu, memang jam lah. Jadi kalau daripada sana tu, kalau pagi-pagi kalau jam lah, baik pergi tu pusing dekat bulatan yang dekat apa tu, bangunan yang saya sabar lah. Kalau kita nak tunggu tu, sebab memang jam lah. Pusing tu ikut yang saya sabar, masuk ikut dekat yang saya sabar tu, ikut depan yang Enterprise. Lepas tu pusing balik ikut jalan apa tu, yang apa tu, bangunan yang buku teks tu, DBP, DBP, bangunan DBP, keluar ke sana tu, ada dekat Kolej Yayasan Sabah tu. Itu lagi senang. Op, kamera terbalik, saya letak aja depan ni, depan dashboard ni, terbalik dah pula. Op, sebab naik bonggol dia, naik bonggol lah ni, nak sampai depan, dah sampai depan Wabi ni. Pula ni kejap lagi, sebab saya tadi dekat sana kan, dekat roundabout tu saya tengok ada kereta tu, saya target ada satu kereta Myvi ke warna hijau, hidup tunggu menunggu kereta. Saya kata saya tengok mana saya cepat, dia cepat tu saya cepat, sekali saya pusing dia masih duduk dekat jambatan dekat Kingfisher tu lagi, tak bergerak. Memang jam lah sana tu, susah. Jadi air senang pun, walaupun saya rasa pusing ikut yayasan murah tayar yayasan tu nampak jauh, tapi boleh masuk lah. Mana ni nak pakai ni, aduh, nak bayar bil pun, mana untuk reserve, pasal kong ada. Sebaik. Okey, kita pakai sini, ada reserve dia. Okeylah,